Ta'ala, kita akan meneruskan pengajian di dalam kitab Risalah Jami'ah karangan Al-Imam Ahmad bin Zain Al-Habishi radhiyallahu anhu, yang mana kita masih membicarakan tentang sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Dan insya-Allah pada hari ini kita akan meneruskan dalam kita membicarakan salah satu daripada sifat yang dikenali sebagai sifat salbiyah, iaitu sifat mukhalafatuhu lil hawadith. Mukhalafatuhu lil hawadith, yang ini maksudnya Allah Subhanahu wa taala tidak sama dengan ciptaannya. Allah Subhanahu wa taala tidak sama dengan ciptaannya. Maka segala sifat yang ada pada makhluk wajib kita menolak bagi Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila kita mengatakan Allah tidak sama dengan makhluknya ataupun ciptaannya, maka segala apa yang ada pada ciptaan wajib kita menafikannya bagi Allah Subhanahu wa taala. Ini berdasarkan dengan ayat dalam Al-Quran seperti mana penulis menukilkan, laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Tidak ada sesuatu seperti Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada sesuatu seperti Allah, dan Allah Maha melihat lagi Maha mendengar. Maka beliau mengatakan wa annahu ta'ala wahidun la syarika lahu wa la misla lahu wa la shibaha lah. Tidak ada sesuatu yang sepertinya dan mempunyai sifat sepertinya. Maka di sini perlu kita faham, bila kita membicarakan tentang Allah Subhanahu wa taala, kita sentiasa membicarakan tentang menafikan perkara yang mustahil bagi Allah. Apa saja yang ada pada makhluk mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala. Yani sebagai misal, makhluk berbadan. Kita manusia ini misalan, kita berbadan. Kita ada kepala, ada tangan, ada kaki. Ini kita mengatakan anggota. Badan kita ini dirangkumi oleh anggota. Sama juga dalam badan kita, kita ada darah, tulang, kita ada molecules. Maka ini apa yang ada yang ini di dalam yang ini manusia. Maka wajib kita menafikan bagi Allah. Maka kita mengatakan Allah tidak berbadan, Allah tidak beranggota, Allah tidak mempunyai tangan, Allah tidak mempunyai kaki. Tangan dan kaki ini makna anggota bagi Allah. Ini adalah mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala. Manusia berbadan dan manusia bertempat. Tiap-tiap perkara yang berbadan mengambil tempat. Maka Allah Subhanahu wa taala, kita mengatakan tidak yang berbadan, tidak yang disifatkan dengan adanya anggota, dan dengan itu dia tidak mengambil tempat. Mengambil tempat adalah mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala. Tiap-tiap perkara yang mengambil tempat, maka dia dikongkong oleh tempat itu. Maka ini adalah perkara yang mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga kita sebagai manusia, misalan kita wujudnya kita berarah. Saya berada di depan jamaah. Sini adalah belah kanan saya, di sini adalah kiri saya, ini adalah atas saya. Maka kita manusia ini, ataupun kita lihat segala yang ciptaan dirangkumi oleh arah. Sama ada kita berada di kanan, ataupun kita berada di kiri, ataupun kita berada di depan. Bagi Allah Subhanahu wa taala ini adalah mustahil. Kita tidak boleh mengatakan Allah berada di atas, ataupun Allah berada di bawah, ataupun Allah berada di kanan ataupun di kiri. Maka apabila seorang itu mengatakan Allah yang berada pada arah yang tertentu, maksudnya dia telah dihadkan pada sesuatu arah yang tertentu, dan ini adalah perkara yang mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala. Akidah Ahlussunnah wal Jamaah, tidak ada perkara seperti Allah, dan Allah sekali-kali tidak dihadkan oleh tempat dan arah. Itu sebab Al-Imam At-Tahawi, Al-Imam At-Tahawi ini dia adalah salah seorang daripada ulama yang wujud pada kurun yang ketiga.
beliau yang ni menulis yang ni sebuah kitab yang dikenali sebagai Aqidah Tahawiyah. Aqidah Tahawiyah. Maka beliau mengatakan wa annahu ta'ala munazzahun 'anil jihati sitti kasairil mubtada'at. Bahawasanya Allah Subhanahu wa taala suci daripada keenam arah. Yakni Allah suci daripada dinisbahkan arah, seperti di atas, di bawah, di kanan, di kiri, di depan dan di belakang. Wajib yang ini kita menafikan apa yang ada pada makhluk, wajib kita menafikan yang ini bagi Allah Subhanahu wa taala. Maka kita mengatakan Allah Subhanahu wa taala tidak sama dengan makhluknya. Makhluknya yang ini dikaitkan dengan tempat dan masa. Allah Subhanahu wa taala tidak dikaitkan ini dengan tempat dan masa. Makhluk yang ini mengambil tempat, Allah tidak mengambil tempat. Manusia yang ini berada yang ini pada satu arah. Allah Subhanahu wa taala yang ini suci yang ini daripada dinisbahkan kepada arah. Jadi hari ini perkara seperti ini penting untuk kita memahaminya. Apa sebabnya? Sebab kita lihat zaman yang kita tinggal ini ramai orang keliru dalam masalah ini. Kita keluar daripada masjid, mungkin kita jumpa orang dia mengatakan misalan Allah di atas arash. Betul ke tidak? Ada sebagian orang kita keluar daripada masjid, dia mengatakan misalan wajib ini tiap-tiap orang Islam beriman bahawasanya Allah berada di atas. Ini perkara pelik bin ajaib. Dan dia mengatakan misalan Tuhan ini berada di atas arash. Dan ini adalah wajib ini tiap-tiap orang Islam beriman kepada ini. Kita mengatakan bahkan yang ini Allah Subhanahu wa taala wujudnya tanpa tempat. Bukan yang ini di atas arash dan bukan yang ini kepada mana-mana yang ini tempat dan tidak dihadkan yang ini oleh arah. Tetapi bagaimana berlaku kesalahfahaman ini? Ini juga lagi perkara kita nak kena faham. Ada orang mungkin menanyakan, tapi macam mana dia mengatakan sedemikian? Dia juga yang ini balik kepada Quran. Mari kita balik kepada Quran. Al-Quranul Karim boleh disalahfahami. Al-Quran ini kita mengatakan dia adalah wahyu daripada Allah, tetapi masalahnya adalah manusia salah faham kadang-kadang. Manusia salah faham. Saya memberikan misal ya. Ada sebagian orang mengatakan misalnya, dia mengatakan ada nabi yang datang selepas Nabi SAW. Betul ke tidak? Ini salah ke betul ke salah? Salah. Tapi dia menggunakan Quran sebagai hujah ni. Saya pernah berbual dengan satu hamba Allah. Dia mengatakan ada Nabi yang datang selepas Nabi Muhammad dan namanya adalah Fulan bin Fulan. Saya mengatakan ini tak betul. Dia mengatakan bagaimana tak betul? Allah mengatakan dalam Al-Quran. Masya Allah, saya mengatakan Allah mengatakan dalam Al-Quran. Apa ayatnya? Maka dia mengatakan makana Muhammadun aba ahadim min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Ini saya mengatakan ini ayat Quran ini. Tapi saya pun terfikir bagaimana dia boleh menggunakan ayat Quran ini. Dia mengisbatkan ada Nabi yang datang selepas Nabi SAW. Dia mengatakan ini dalil. Jadi sekarang orang ini misalnya dia menggunakan Quran, tapi mana masalahnya di mana? Bukan Al-Quran, tapi masalahnya adalah kefahamannya. Sebab dia tafsir bagaimana? Dia mengatakan khataman nabiyyin. Maksudnya ada dua maksud dia mengatakan. Khataman nabiyyin maksud yang pertama, Nabi SAW dia adalah penutup ini bagi segala Nabi, tapi bukan penutup bagi Rasul. Jadi dia mengatakan boleh ada Rasul datang. Ini masalah yang pertama. Yang kedua, dia mengatakan perkataan khatam ini maksudnya dalam bahasa Arab cincin. Padahal ayat ini bukan maksud cincin. Sebab dalam bahasa Arab ini khatam ada beberapa makna. Perkataan khatam dalam bahasa Arab boleh maksud cincin. Cincin dalam bahasa Arab adalah khatam. Jadi mereka tafsirkan, salah satu daripada tafsiran mereka, ini adalah cincin. Tetapi maksud daripada ayat ini khatam ini maksudnya penutup. Nampak tak? Beza tak makna? Kita mengatakan Nabi SAW penutup segala Nabi. Dan Nabi SAW adalah ibarat cincin. Yang ini ibarat cincin, yang ini sebagai satu permata. Tapi dia bukan penutup segala Nabi. Tapi dia adalah sebaik-baik Nabi. Ini yang mereka tafsirkan. Jadi ini adalah misal kita mengatakan hatta orang yang mengatakan ada Nabi datang selepas Nabi SAW juga menggunakan Al-Quran. Tapi masalahnya adalah kesalahfahamannya
terhadap Al-Quranul Karim. Sama juga orang yang mengatakan Allah duduk di atas arash. Ada sebagian orang Islam, bukan saja mereka mengatakan Allah berada di atas arash, tapi mereka mengatakan lagi dahsyat lagi daripada itu, Allah Subhanahu Wa Taala duduk di atas arash. Ini adalah satu, yakni bukan saja kita mengatakan satu salah fahaman, tetapi ia boleh menyebabkan kekufuran. Keimanan yakni seseorang itu boleh hilang, amalannya yakni boleh tertolak. Kalau sekiranya yakni dia mengatakan Allah Subhanahu Wa Taala duduk di atas arash dan Allah berbadan dan malaikat mengangkatnya dan dia berada di arah. Kalau sekiranya disifatkan seperti ini, ia boleh mendatangkan yakni kepada kekufuran. Apa sebabnya? Sebab dia telah menyamakan Allah dengan makhluk. Taib. Saya pernah menanyakan salah seorang daripada jamaah. Dia mengatakan Allah duduk di atas arash. Saya mengatakan apa dalilnya? Dia mengatakan ada ayat daripada Al-Quran. Sekali lagi nampak? Mereka sentiasa Al-Quran. Yani ini bukan perkara yang memeranjatkan kami. Sebab Al-Quran ini macam-macam orang yang boleh tafsir. Boleh salah tafsir ke laut, ini pun boleh. Jadi saya pun menanyakan mana ayatnya, apakah ayatnya, dan saya dah agak ada ayatnya. Dan dia membacakan ayat itu dalam bahasa Melayu. Dia tidak hafal bahasa Arab. Jadi dia mengatakan Allah mengatakan dalam Al-Quran bahawasanya dia duduk di atas arash. Al-Quran, saya mengatakan ini Al-Quran. Dia mengatakan ya, ini Al-Quran. Saya mengatakan tidak ada yang ini Al-Quran. Ini bukan Al-Quran. Al-Quran dia tidak mengatakan ini Allah ya. Allah yang ini duduk yang di atas arash. Apa Al-Quran mengatakan? Al-Quran mengatakan Ar-Rahman 'alal 'arsy istawa. Duduk atas arash ni tafsiran awak. Betul ke tidak? Yani awak yang mengatakan, Al-Quran ini tidak mengatakan. Al-Quran mengatakan Ar-Rahman 'alal 'arsy istawa. Maka sekarang kita kena lihat kepada bahasa Arabnya. Sebab perkataan bahasa Arab istawa ada 15 makna di mana dengan mati Allah. Ada berapa makna? 15 makna. Jadi mana satu makna yang dimaksudkan di sini? Jadi sekarang misalan kita satu perkataan ada 15 makna. Macam mana? Macam mana kita nak pilih? Ulama-ulama tafsir mereka ada kaedah. Apabila mereka berhadapan dengan ayat seperti ini, satu perkataan banyak makna. Mereka bukan main cacak kuti pilih apa yang mereka nak, tapi mereka lihat kepada makna ayat itu. Ayat itu sedang membicarakan tentang apa? Kita akan mendapati ayat ini sedang membicarakan tentang kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Allah menciptakan arash. Ayat sebelumnya membicarakan Allah menciptakan langit dan bumi. Allah menciptakan segala-galanya, dan daripada ciptaan Allah adalah arash. Jadi daripada makna istawa adalah istaula. Allah Subhanahu Wa Taala menguasai arashnya. Arashnya ciptaannya. Arash ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi orang yang salah faham bagaimana dia mengambil makna istawa membawa maksud duduk. Ini adalah mustahil bagi Allah. Kita lihat ulama-ulama tafsir yang mu'tabar semua menafikannya. Tetapi kita hidup akhir zaman, zaman fitnah. Kita hidup zaman penuh dengan kejahilan. Maka makna yang salah pun orang boleh terima. Jadi kita nak kena berjaga-jaga. Jadi ini adalah misal kita mengatakan Ar-Rahman 'alal 'arsy istawa, bukan membawa maksud Allah Subhanahu Wa Taala berada di atas arash. Bukan membawa maksud Allah Subhanahu Wa Taala duduk di atas arash. Itu adalah fahaman tajsim. Fahaman golongan mujassimah. Mereka menifatkan Tuhan seperti manusia. Tuhan berbadan, mereka mengatakan Tuhan mengambil tempat, Tuhan berada di arah. Ini adalah fahaman yang membawa kepada apa? Membawa kepada menyamakan Allah dengan hawadis. Ini yang wajib kita menafikan pada hakikatnya. Itu sebab ulama kita mereka mengatakan satu kaedah. Mereka mengatakan kullu ma khatara fi balik fallahu khilafu dhalik. Apa saja terlintas fikiranmu tentang Allah, Allah berbeza dengan apa yang terlintas dalam fikiranmu. Manusia tidak dapat memahami hakikat zat Allah Subhanahu Wa Taala. Hakikat Allah tidak ada memahaminya melainkan Allah Subhanahu Wa Taala.
Jadi kembali ini kepada sifat mukhalafatu lil hawadith. Kita mengatakan Allah Subhanahu wa taala tidak sama dengan ciptaannya. Maka apa yang ada pada ciptaan wajib ini kita menafikan bagi Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita taufik. Insya-Allah kita berhenti di sini sebab saya kuliah Zuhur pun tak mau panjang lebar. InsyaAllah kita mengambil yang ini tepat dan padat insyaAllah. Sebab kita pun tak kelang kabut. InsyaAllah kita akan sambung yang ini pada minggu yang akan datang, membicarakan sifat-sifat 20 yang lain. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memudahkan segala urusan. Wa ila hargat Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah.